Hi, Assalamualaikum. Welcome to my new channel. Please subscribe and like my video. This is my first video to talk about how important skincare is. So I wanted to share my very own personal experience. So about, I think a lot of us may be pandangan about skincare routine. Kita kata kan, mata ni, bahagian mata ni, dia sensitif tau, skin dia kan very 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 thin tau, tak boleh ni suka-suka hati. Memang beli-beli barang ni, try-try ni memang trial error lah kata. Kena cubalah, kalau tak cuba memang tak tahu. So selalu kami lepas cuci muka, kami akan pakai lotion ni dulu. Kami pakai hanya ni, Hara Labo Firming Lotion ni. Dia punya texture kan, like thick gila tau. Wah. Like memang very rich lah dia punya dia texture ni, kami suka. And tapi dia tak rasa melekit, dia tak rasa berminyak tau lepas massage tu. Lepas dia dah scrub lah. Lepas tu kami perasan kan, bila pakai benda ni, kulit tak rasa berminyak pun, kulit rasa okey je. Tapi kalau tak pakai tu rasa kulit lagi cepat berminyak. Tapi setakat ni yang ada labu punya range, product range yang kami pernah try compared tu yang sebelum-sebelum ni punya, kami pernah ada juga yang biasa punya range yang Gokujun je, tak ada alpha ni. Lepas tu kami ada pernah try yang satu lagi punya range yang whitening punya range punya, color biru tu. Hat tu pun okey, tapi so far hat yang ni lah paling best sekali. Yang color biru whitening tu dia ada yang rich, dia ada yang light punya lotion. So kalau jenis kulit berminyak, pakai je lah yang light, tak payah pakai yang rich. Tapi kalau jenis kulit kering, macam kami kulit kering tau sebenarnya sebelum ni, kalau kulit kami ni depan kamera ke, tak depan kamera ke, memang nampak ni, nampak apa, kelupas-kelupas kuping-kuping tu, dia punya tahap kering tu. Oh, yang ni kami pakai Firming Eye Serum daripada Clinel. So far pakai hat ni pun okey juga. Yang ni kami pakai, ada kadang-kadang pakai dua kali sehari, kadang-kadang pakai sehari sekali je, tengok lah macam mana. Tu orang kata kau, prevention is better than cure. Betul, percaya lah cakap aku. Eh, tolonglah percaya cakap aku. Dia kata prevention is better than cure. Betul pun, sebab apabila ha nak prevent je, ha pakai benda-benda yang memang apa, untuk ni lah, untuk elok jadi fine line semua benda ni kan. Bila pakai something, expect nak nampak result tu instantly tau, cepat-cepat. Apa ingat apa? Kalau apa nak cepat-cepat pergi buat plastic surgery pun. Tak usah duk pakai produk. Pakai produk memang lah, takes time kan. Ni kadang-kadang tu duk ingat pakai hari ni, esok tu dah muka dah boleh flawless apa pun. Sebab ni kami sekarang ni bila dah jadi macam ni, baru nak pakai eye cream, baru nak pakai eye serum, baru nak mencari produk apa semua ni. Nak cari, nak dapat yang betul-betul akan settle you punya problem lah. Betul-betul bagi plump balik kita punya skin ke apa semua tu, memang payah lah nak dapat. It takes time, kita nak kena eksperimen juga, nak try dekat kita punya skin kan. Oh, benda tu sesuai ke tak, tak sesuai ke, berkesan ke, tak berkesan ke. And dia punya eksperimen tu bukan sesat. At least 2 bulan baru kita nampak. At least 2 bulan lah. Kalau macam sekarang ni kami cari yang memang untuk nak bagi plump balik area bawah mata ke, skin lah cerita dia kan, yang betul-betul eloknya kan, masya Allah, mahal dia. Kami tengok kat Sephora tu RM500 je, mahal banget. Ni satu lagi yang ni kan suka pakai Essence. Essence ni dia cayak sikit. Tapi hak ni Essence ni kami suka pakai pasal apa tau? Pasal kami perasan kan, lepas kan pakai Essence ni, masa Essence ni kami belum try, kami tak start pakai Clinel ni lagi tau. Kami pakai Essence ni dulu, lepas tu baru pakai Clinel. Tapi kami pakai Essence ni, kami perasan lepas cuci muka, kulit kami tak rasa tegang pun. Tapi macam sekarang ni kami pakai Clinel punya facial wash. Facial wash yang memang best gila. Hanya ni, Caviar Gold punya range ni juga, facial wash dia. Apa beli hanya trial set je, tak payah beli yang besar-besar lagi. Beli yang trial set dulu, sebab kita tak tahu kulit kita sesuai atau tak tau. Lalu kalau kami pergi kat Sephora nak cari bahan apa-apa, lalu dia pun nak bagi test ke apa-apa kan, memang kami, walaupun kami dah dapat test dekat situ, kami memang tetap akan cari yang saiz yang kecil punya dulu apa. Sebab kalau cari yang besar tu kan, kalau pakai yang besar tu kan, tiba-tiba tak sesuai, sayang.
pugi lah lah bakal makan kat sana mahal kan. Mampu banyak murah pun tak nak. So yang ni yang lagi okey daripada dulu-dulu. Masya Allah dia punya lagi teruk lagi horror tu kami sendiri tak mahu tengok muka kami dalam cermin. So macam start lah jaga sikit. Dulu tu tak, dulu tu dia punya tahap tak jaga tu. Memang betul-betul pakai moisturizer, pakai cleanser dan moisturizer lah. Lepas tu baru lah sedang sendiri tau, baru start. Tapi bila dah start tu, kurang lah dia punya flaky-flaky, kuping-kuping tu kan. Dia hilang tapi dia senang jadi balik. Macam sekarang ni, nyanyi yang betul-betul macam, even kalau kami macam macam baru-baru ni je ni, kami tengah duduk tak pernah sihat lah kan. So baru-baru ni, dia tak sihat, of course lah kadang tu kita terlena kan. Tak pakai, dah cuci muka tapi tak pakai skincare, tak sangat pakai skincare. So kami tak pakai skincare dengan betul like consistently macam how kami selalu pakai ni. Kulit tu still tak terus add up. Macam dia nak jadi kering pun maybe kami tak buat rutin yang selalu kami buat ni for like a week or two macam tu. Maybe time tu baru akan start nampak dia punya kuping-kuping. Last kali kami akan lock dengan moisturizer ni. Ni pun ada labu juga. So sekarang ni kiranya dia punya state of healthy tu memang tak, dia tak healthy like healthy gila tapi dia cukup healthy yang macam even few days tak pakai produk pun dia still macam okay lagi lah. Dia tak terus and out. Sebenarnya kami tengah duduk usah apa tu Foreo, Foreo. Kami duduk usah Foreo tau kan. So apa kami, dulu kami tengok kat Sephora tu, siapa lah manusia yang beli menantang-menantang Foreo ni. Lepas tu macam duduk tak faham menantang apa function dia sebenarnya. Lepas tu bila kami tengok video, kami buat research lah, thorough research on apa cleansing tools ni kan. Baru lah faham pasal apa Foreo tu mahal. Tunggulah nanti kami memang nak beli, kami memang kena beli tu kan. Kata prevention is way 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 better than cure. Sebab sekarang ni kami ni kiranya dalam phase nak cure tau. Kami nak cure ni fine line ni kan. So kami kena cari produk, kami kena cari beauty tools yang akan bantu lagi apa penyerapan produk and bantu apa skin kami punya circulation, apa blood circulation, ni lymph lah, apa benda semua ni kan. So nak kena tu lah. So bila kata macam nak cari ubat ni, mahal lah jadinya. So sangat-sangat-sangat advice, like highly advice kampung untuk start jaga penjagaan kulit tu, skincare tu kalau boleh. Kalau rajin-rajin apa, kurus, rajin-rajin massage kulit tu daripada awal, even before hampa start develop fine line ke apa ke. Trust me, bila hampa duk buat tu, nanti benda tu lama-lama akan jadi hampa punya rutin tau. Bila dia jadi rutin tu, dia boleh jadi habit lah. Rutin tu akan turn into habit. So lepas tu, kalau hampa tak buat, hampa miss, hampa akan rasa macam tak kena, kurang macam tu. Tapi it's a healthy habit lah. Bukanlah healthy habit yang tak bagus. It's a healthy habit lah. Healthy for our own benefit lah. Kulit kita punya benefit kan. Jadi kami ni macam tahun ni baru nak ni. Bila dah jadi macam ni baru nak ni. Baru dah tahu mahal. Kalau tak sebelum ni tak buat yang tu siapa tak pasal duk kata eye cream mahal lah. Apa benda semua. Oh banyak sangat apa benda nak kena pakai. Nak pakai toner, nak pakai eye cream, nak pakai serum, nak pakai essence, nak pakai moisturizer, nak pakai face oil. Rupa-rupanya kalau lah sebelum ni kami ikut je benda tu, yang macam lotion tu, lepas tu pakai eye cream, lepas tu pakai serum ataupun essence, lepas tu pakai moisturizer. Empat benda ni je. Lepas tu dengan massage sikit-sikit, tak payah nak selalu sangat pun dah cukup dah. Kalau yang sebelum ni, tapi sekarang ni benda tu dah jadi tak cukup lah. Benda tu more like untuk maintain tau. Dia bukan untuk enhance ataupun improve. Improve memang kena something else lah. Kena perlu benda yang lagi, orang kata kalau macam hyaluronic tu kena lagi concentrated, like maybe 70% ke. Lepas tu kalau yang vitamin C tu nak kena lagi yang lagi pure vitamin C, retinol,
banyaklah benda yang nak kena cari. Ni pun macam kami tengah duk, tengah duk macam try. Lepas tu itulah tunggu time kan, tunggu time pengaku berduit sikit beli Foreo. Kalau dah lepas beli Foreo nanti, kata dia dari segi link tu untuk penyerapan tu, barulah kita tahu produk mana yang actually works, mana yang tak works. Sebab biar to me lah, for me personally, I think kalau aku nak, kalau kami nak invest on Foreo tu pun, dia banyak. Kami nak beli yang apa, Luna Tree tu, kan yang tu. Kami tengok yang overseas punya harga, kalau convert dalam barulah 800 macam tu. So murah 100 lah daripada sini. Kalau beli kat sini kat Sephora tu 900 lebih kot. Sakit semua. Okay. Tapi tu lah 800 tu, kalau hampa pakai skincare yang aku pakai sekarang ni, tapi hampa boleh enhance hampa punya skin punya absorption. So probably hampa tak payah nak beli skincare yang mahal sangat. Macam dia tak payah beli skincare yang mahal sangat, so hampa punya monthly maintenance tu taklah mahal sangat. Macam sekarang ni kami punya, kalau kita tak mau invest kot barang mahal, kami like macam beauty cleaning tools macam tu yang terlalu mahal. Tapi kita kena invest on produk yang mahal lah untuk bagi make sure dia berkesan kan. So which one you willing to ni lah, which one you willing to let go, which one you willing to, bukan let go, which one you willing to, apa-apa je lah. So itulah dia kami punya sharing kali ni, just nak bagi tahu on how important it is. By the way, yang produk-produk yang kami share tadi tu, yang kami pakai tu, memang kalau apa tanya, kami recommend. Sebab pada kami, dia punya, I see the difference, I see the improvement on my skin lepas pakai benda tu. Yang tak pakai lama sangat pun, maybe like, yang ni rasanya sebulan lah. Yang clean now, caviar go ni sebulan. Yang ni pun, yang ni sebulan lebih dah. Yang ni sebenarnya botol ke-7 ke botol ke-8 kami lah. Yang ni memang, yang ni murah gila je weh. Yang ni murah gila je. RM20 je satu botol ni. Dia taklah murah gila tapi macam, tadi kecil kan. So, yang ni 15ml. Kalau yang besar sikit kata, yang ada labu punya 30ml. 30ml rega dalam RM60 macam tu. Yang ni kalau double, kiranya dalam RM40 lah. Dia murah sikit lah daripada ada labum tu. Tapi dia punya, it works nice. Yang ni bird nest essence tau. Yang ni kami, member kami yang recommend. Dia pakai, dia pakai memang dia rasa kulit dia glowing kan. So macam, okay try lah. Sebab lalu member kami ni kalau dia recommend something, boleh percaya. So kami try memang kami suka gila. Lepas tu kami pun memang kuat lah, banyak gila. Buat memang tak lepas lah pakai benda ni. Sebab memang rasa tak improvement skin tu. Yang ni kan kami kata pakai cleanser sebelum kami tukar, kami ambil yang caviar gold ni. So maknanya kami pakai cleanser ada labu tau. So yang time kami pakai cleanser ada labu tu, walaupun kami pakai, kami duk buat dia punya rutin everyday and everything kan, dia still, skin tu still rasa tegang kalau lepas cuci muka. Lepas cuci muka ni maknanya tanpa produk lah. Tapi lepas kami start pakai benda ni, lepas kami cuci muka, kami tak ada pakai produk lagi, muka kami tak rasa tegang. Tak rasa tegang yang kering. Tak rasa tegang yang macam tu pun. Dia rasa firm, ada rasa, tapi dia tak macam rasa tegang yang macam terlampau. Takik sangat. Sebab yang tu selalunya indication of dryness tau. So kami macam, bagus ya. So kami pun terus pakai lah ni. Memang suka gila. So tu je sharing kami kali ni. So kalau apa nak try yang ni. Nanti kami akan share dia punya link dekat bawah. Nanti apa tengok lah dia punya. Link dia tu bukannya link untuk untuk beli. Link untuk nama produk untuk apa nak tengok. That's all for me. So bolehlah share. Bolehlah komen ni apa. On apa lagi yang hampa nak tengok, apa lagi yang hampa nak tahu. And of course kami ada banyak lagi benda yang kami nak share nanti pasal kami punya skincare. But that is until next time. Jumpa lagi, bye.